Hai, nama saya Parashani binti Rawali. Nama telefon saya 23111002. Hari ini saya nak menceritakan tentang tingkah laku masalah negatif sebelum itu. Tingkah laku ialah tindakan manusia yang boleh diperhatikan, diikut dan dinilai. Sebagai contoh, perbuatan yang dilakukan melalui gerak jari yang melibatkan kegiatan bentuk halus dan motor kasar seperti berlari, berinteraksi dan sebagainya. Tingkah laku terbagi kepada dua, iaitu tingkah laku positif dan negatif. Tingkah laku yang saya ingin menceritakan hari ini ialah tingkah laku masalah negatif. Tingkah laku masalah negatif secara umum iaitu tingkah laku distraktif, agresif dan pengasingan diri. Kepentingan tingkah laku negatif perlu dielakkan kepada kanak-kanak kerana untuk membina perkembangan emosi mereka. Contohnya, kanak-kanak dapat mengawal emosi mereka ketika mereka sedang marah, ketika mereka sedang sedih ataupun ingin sesuatu benda. Melalui itu juga, kanak-kanak dapat membina keyakinan diri mereka ketika mereka di hadapan orang. Contohnya, diorang dapat berkomunikasi dan berinteraksi sesama mereka, sesama kawan ataupun ibu bapa. Contoh tingkah laku negatif ialah tingkah laku agresif. Tingkah laku agresif adalah tingkah laku yang bertujuan untuk mengancam ataupun mencederakan fizikal orang lain. Terdapat juga beberapa tingkah laku agresif iaitu membuli dan menyerang. Kanak-kanak yang mempunyai tingkah laku negatif menyebabkan mereka mempunyai masalah sosial. Contohnya, mereka susah untuk berinteraksi dan memberi kerjasama dengan kawan mereka. Kanak-kanak seperti ini akan mudah dibuli dan berasa diasingkan oleh kawan mereka. Cara mengatasi tingkah laku agresif adalah ibu bapa perlulah menunjukkan tingkah laku yang baik kepada kanak-kanak. Contohnya, elakkan marah kanak-kanak dan menggunakan perkataan yang kasar. Kerana kanak-kanak adalah untuk meniru tingkah laku apa yang orang sekeliling tunjukkan. Ibu bapa perlulah mengajar kanak-kanak cara menjual perasaan melalui percakapan, melalui pukulan, menangis ataupun marah. Oleh sebab itu, ibu bapa dan guru memainkan peranan yang sangat penting untuk membantu perkembangan keterampilan sosial mereka dan perkembangan emosi mereka. Itu sahaja daripada saya tentang tingkah laku masalah negatif. Bye!